tengok the three type of ventilation for homes and office. Okay, dan apa application dia. Okay, ventilation ni, the keyword is the process of providing quality air indoor. Maksud dia belah dalam. Okay, so dia punya keyword is the process providing quality air, okay, inside the building. Outside dia tak kisah. Dia paling penting inside. Sama ada office ataupun rumah. Okay. Okay, why we need ventilation dekat rumah atau office? Okay, first kali kita nak remove something. Remove apa? Remove something dalam air, dalam udara. Bau. Kalau kat kitchen, kat dapur, kat rumah kita ada yang kipas sedut tu kan. Itu ventilation. Iaitu untuk buang bau. Remove the smell, odor. Kedua, dalam bilik air. Kalau dekat hotel selalu ada. Kat rumah kita jarang ada kipas sedut ni sebab rumah kita kalau bilik air selalu ada tingkap. Okay, tapi kalau dekat hotel, dekat bangunan office yang tinggi-tinggi, dia tak ada tingkap kat bilik air dia. So dia kena bubuh ventilation untuk extract the moisture. Sebab kalau dia tak buang moisture banyak dalam bilik air tu, dia akan berkuap dan juga all the mold, kulat-kulat akan keluar dekat dinding. Okay. Introduce outside air. Okay. Especially kalau rumah musim yang 4 musim, okay, kadang-kadang kita perlukan udara daripada luar masuk. Kita tak ada tingkap, kita tak buka. Satu lagi, rumah yang banyak cermin. Office kan tak banyak tingkap, office yang tinggi-tinggi macam KLCC dan sebagainya, they don't have window. Tak boleh sesuka hati awak tingkat 62 buka tingkap cak. Tak boleh So awak ditutup dengan cermin. Jadi awak kena ada ventilation tu, masukkan udara dari luar. Tapi selalu kita pakai air conditioning system. So dah tak perlulah nak ambil udara dari luar. Okay. Control the temperature. Yang ni kalau waktu panas kita buka tingkap. Okay. Ataupun kita buka kipas, buka aircon. So kalau ada ventilation ni, kita boleh control the temperature. Contohnya kalau negara 4 musim, waktu winter, dalam rumah kita pasang heater panas. Tapi kalau dah panas sangat, kita kena ventilation, dia kena keluarkan sikit. Sebab dah orang kata berkuap dah dalam ni. Alamak, dah tak boleh bernafas dah. So, kena ada ventilation untuk kontrol balik temperature dia. Okay, tak mahu terlalu panas dan tak nak terlalu sejuk. And last sekali, remove dust. Okay, dust ni untuk rumah dengan office, jaranglah orang pasang khas untuk remove dust. Selalunya orang pasang ventilation untuk remove humidity, okay, remove bau, dan juga control temperature. Okay. Another benefit of having ventilation, a good ventilation in the building, preserve oxygen level. Okay, kita tak naklah duduk dalam keadaan yang udara tak circulate, dalam tempat yang tertutup, okay, confined space, and then remove carbon dioksida. Okay, kita dah bernafas, kalau tak ada tingkap, mana pergi? So kita kena keluarkan dia. Control humidity paling penting and prevent heat concentration. So kira panas tu tak berkumpul satu tempat. So dia boleh circulate. Okay. Very simple untuk building and office. Okay, ada 3 jenis you all kena tahu. Okay. Pertama is mechanical atau nama lain dia forced ventilation. Tapi kita selalu guna perkataan mechanical. Macam forced ventilation ni jarang sikit orang guna. Okay. Natural ventilation dan juga hybrid ventilation. Hybrid is the combination of mechanical and natural. Okay. Okay. Asal dia lompat terus Okay. In mechanical, okay. Senang je. Kita kalau dia tanya mechanical ni apa, kita tu teringat kipas. Kipas berpusing. So any mechanical device involved dalam ventilation akan diberi nama mechanical ventilation. Maksudnya dia ada mechanical device involved. Okay. And then natural ventilation ni yang tak ada langsung mechanical device. Without mechanical device. Contohnya hanya membuka tingkap. Buka tingkap, lepas tu ada van. Ada van untuk keluar ke roof. Okay. Dia tak boleh ada sistem mechanical. Natural ni orang kata duduk kampung boleh lah. Kalau duduk bandar nak pakai natural ventilation ni, berpeluh. Tepi laut tak apa, mungkin ada angin nak masuk. Kalau kat bandar, rumah, especially duduk rumah apartment, memang susah nak masuk angin. So natural ni
tak semua tempat sesuai. Dan sekarang ni semua orang dah go for mechanical ventilation. Okay. Okay, hybrid ni pula adalah combination dua-dua. Yang ni untuk smart system lah orang cakap. So bila udara cuaca tak panas, okay, dia off dia punya mechanical device. So dia biar angin masuk. Okay. Bila panas automatically dia ada sensor dekat dia punya ventilation system, dan bila temperature tinggi je dia akan switch on the kipas ke, the blower ke dan sebagainya. Okay. So hybrid ni combination of two. Okay, these are the question yang related dengan topik ni mengenai tiga-tiga jenis ventilation ni. Okay. Differentiate between a force ataupun mechanical dengan hybrid. So kalau kita nak differentiate, the best thing is buat table. Okay, table lagi senang. So sebelah kita buat force ventilation atau mechanical, sebelah lagi kita buat hybrid. So kita tengok markah 5. So differentiate satu part and then so identify the best ventilation for Jeruk Pakli factory. Okay, walaupun dia guna perkataan factory, tapi factory Jeruk Pakli ni kecil. Dia macam buat dekat rumah, okay, dekat small area. So antara hybrid, antara natural dengan antara mechanical, mana yang sesuai untuk kilang Pak Ali ni? Okay. So satu markah kat situ sebab dia kata namakan aja. So 4 markah dekat differentiate. So 2 untuk mechanical, 2 untuk hybrid, and then 1 markah untuk namakan jenis ventilation yang sesuai. So kita jawab yang pertama, differentiate. Okay. Dekat dalam slide ni, okay, dalam YouTube Mina terangkan, ada keyword-keyword yang you all boleh masukkan untuk mechanical ventilation. The first thing is to replace or changing the air. Lah, guna perkataan change the air pun okey. Change the inside air ataupun indoor air using mechanical device. For example, fan. Cukup 2 markah. Okay. Bagi definition satu dan juga contoh fan. Untuk hybrid pula, dia punya keyword dia adalah both mechanical and natural ventilation used concurrently or separately. Tu keyword dia. Okay. Both mechanical and natural ventilation system. Tu dia punya definition. Okay. And may be used concurrently or separately. 2 markah kat situ. Okay. That's to hybrid. Okay. Now dia tanya Pak Ali ni. Pak Ali ni sebab keyword dia apa? Keyword dia reduce cost of electricity. Antara mechanical, antara natural, antara hybrid. Mana yang reduce cost of electricity? Natural tapi betul natural. Tapi kalau kau duduk kat kilang Pak Ali tu tak berpeluh kalau natural. So jawapan dia hybrid. Kena dua-dua nanti kalau lemas dalam kilang Pak Ali tu. Waktu tengah hari tunggulah pukul 12, pitam dalam tu. Elok-elok nak potong mangga, nak potong jambu, nak buat jeruk. Pukul 12 je semua orang dah macam aduh, dah tingtong dalam tu sebab buka tingkap je tak ada kipas. So dia kena ada dua-dua. So dia kena pakai hybrid. So waktu pagi mungkin dia buka tingkap, okay, bila dah tengah hari dah dekat pukul 12, matahari dah mencanak naik. So dia kena start guna mechanical ventilation pula. Okay, so jawapan dia adalah hybrid. Keyword dia senang je. Nampak perkataan reduce cost electricity mesti hybrid. Okay. Alright. Ini ada gambar. Okay, dia kata name and briefly explain how the ventilation dalam gambar ni. Okay, tengok gambar tu betul. Dalam gambar ada apa? Dalam gambar ada perkataan fan. Kecil je perkataan fan tu. Okay. Fan. Ada tingkap, ada fan. Okay. Based on your opinion, identify 2 benefit using this kind of ventilation. Okay, sekarang ni 5 markah. Benefit 2. So, name 1, briefly explain 2. Nak cukupkan 5. Okay. So, kita jawab yang pertama, name. Kalau ada fan, mesti dia adalah mechanical. Kalau dia tak ada fan kat situ, dia jadi natural tau. Sekarang kita nampak ada fan kecil atas tu. So, automatically dia dah jatuh ke mechanical. Okay. And briefly explain. So, guna definition mechanical, okay. Replace atau changing indoor air using
mechanical devices such as fan. Dapat 2 markah kat situ. Okay, namakan tadi mechanical 1, so 3 markah. Okay, now dia tanya based on your opinion, identify 2 benefit. Benefit dia macam-macam lah tadi Umi kata. Pilih je nak remove smell boleh, nak control the temperature, nak remove the humidity, pilih any 2. Nak remove the carbon dioxide, boleh pilih je mana-mana 2 yang you all ingat. Benefits dia tu memang general ke? Boleh pakai yang general tu? Yes, pakai je untuk semua sama je. Sama je. Kecuali hybrid dia ada satu lagi, dia cost effective. Cost effective. Alright. Dia untuk hybrid saja. Yang 2 tu you boleh pakai untuk any of the benefit yang ada. Okay. So choose any 2. So 5 marks. Itu saja yang untuk Umi cari selama 2018-2019 yang Umi jumpa on the building and home. 2 soalan tu je. Nampak dia tak soalan favourite Okay, sekarang kita masuk learning untuk maintenance pula. Okay, maintenance Umi buka 2 page dah settle. Maintenance dia, perasan tak maintenance ni aircon ke, ventilation ke, lebih kurang sama. Dia punya objektif untuk optimize performance and also to minimize major breakdown. Sama je, aircon sama, ventilation sama. Lepas tu dia punya aktiviti pun lebih kurang sama. Inspection, cleaning, testing, replace filter. Dua-dua ada filter dekat aircon ada filter, ventilation pun ada filter. Apa lagi? Test performance, repair if needed. Pilih je. Tapi Umi check soalan tak pernah keluar tanya pasal maintenance of ventilation. Maintenance of aircon ada. Ventilation tak pernah keluar. Mungkin sebab dia lebih kurang sama. Jadi dia tak spesifik. Ventilation dia suka more on the industrial ventilation. Okay, kalau kita tengok gambar ni, ini filter untuk ventilation. Dia simple sikit compare to aircon. Ini selalu rumah dekat overseas lah yang 4 musim, dia ada ventilation dekat dinding macam ni. Kita tak ada. Kita pakai kuku je. Kuku yang air filter tu je kan. Tu je. Kita tak ada kat dinding-dinding, tak ada. Dinding kita ada plug elektrik je. Ni benda-benda ni tak ada. Tak tahu lah kalau rumah have kayangan ada kot. Umi tak tahu. Tapi normal house tiada macam ni. Yang ini biasalah kita tengok dekat office banyak ducting kat atas. Ni kipas besar-besar ni. And also yang ni I think filter untuk kitchen ni mungkin dekat restoran ke dekat mana ni dia akan keluarkan filter bersihkan. Okay. So tu sahaja untuk this one. Very simple. Okay. So siapa yang tak isi attendance, Umi bagi link sekejap. Lagi sekali. Alright. So any question? Very simple kan? Untuk yang home and building ni. Dia tak sedetail yang next one. Okay. So on the next class, hari Rabu, kita akan buat industrial ventilation. Yang tu detail. Dia ada cerita pasal exhaust system yang kita pakai dekat welding kan. Kalau kita welding kan keluar fume. Dia macam mana exhaust tu berfungsi. Kenapa dekat industri kena ada exhaust macam tu. Macam nak sedut yang soft, sedut kebok wasap dan sebagainya. Okay. So we will look that on the next class. Nanti we bagi link to the new video YouTube on the industrial ventilation. So that's all for today. Okay.